kecil, bulatlah besar. Sayang mama, sayang papa, selamat malam. 6 kali 6 berapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okey, untuk petang ni kita untuk persatuan matematik kita nak buat kotak 81 secara puzzle. Puzzle ni maksudnya mengisi tempat kosong. Jadi ini kotak 81, cikgu akan mula. Kamu tengok, lepas tu kamu ikut perlahan-lahan. Kalau sangkut kamu berhenti dulu, nanti sambung balik. Okey, kita akan buat kotak 81. Nampak ni banyak nak guna ni. Okey. Kita mulakan dengan sefe 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ke bawah pula 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lepas sefe 1, kita masukkan kotak. Okey, kotak ni kena buat juga, kena belajar. Sebab nanti nak buat dalam kertas peksa. Okey, kotak 81 ni kita nak buat dalam kertas peksa supaya kita boleh meniru sefe masa jawab peksa. Okey, so kita masukkan kotak. Bagi yang tak mahir mungkin boleh pakai pembaris. Tapi kena berlatihlah ni. Okey. Melintang. Yang penting jarak antara nombor tu ada supaya kita boleh sengit sikit tak ada masalah. Yang penting kita boleh tulis nombor. Okey. Terus 7. Okey, dah siap kotak kita. Dan lepas siap kotak, kita akan masuk buat sefe 9. Okey, sefe 9 macam mana? Macam sefe 1. 1 2 3 4 5 6 7 8. Naik ke atas pula. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sebelah bawah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi dah siap saya sefe 9. Sekarang kita nak buat sefe berapa pula? Bukan sefe 2, sefe 5. Macam mana cara nak buat dia? Kaedah dia. 0, 5, 0, 5, 0, 5, 0. 0, 5, 0, 5, 0, 5, 0. Nak sebut sifar pun boleh kan? Okey. Semua nombor ada 2. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Kita dah ada kotak secara tulang dia. Sekarang baru kita mula dengan saya buat sampai 2 pula. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ke bawah, kalau tak hafal, tengok je yang sebelah sini. 6, 8, 10, 12, 14, 16. Siap sefe 2, kita terus pergi ke sefe 8. Dengan cara guna sefe 2 tadi buat daripada bawah. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Kita ambil ujung je. Sama. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Untuk sebelah kiri dia, kita guna formula 4 2 kali. Macam mana? 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Okey, mari kita buat 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Dah siap. Nampak? Sefe 8. Kita buat sefe 3. Bagi mana yang tak hafal sefe 3, dia boleh tambahkan ni. 3 tambah 6. Jadi 9. Bagi yang dah hafal terus. 6, 9, 12, 15, 18, 21. Tiru pula yang sebelah atas. 12, 15, 18, 21. Lepas sefe 3, kita nak buat sefe 7. Pun sama, kita gunakan sefe 3 daripada bawah. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Yang ini untuk sebelah kiri, kita pun ada formula. Apa formula dia? Formula dia ialah
1, 2, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 2, 3, 4, 4. Selalu sebut supaya kita ingat. 1, 2, 2, 3, 4, 4. Okey, mari kita pindah. 1, 2, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 2, 3, 4, 4. Ha, nampak? Kita dah siap sepeh 7. Sekarang ada 4 lagi nombor, iaitu nombor anak beruang. Okey, anak beruang. Nak kita kena lukis tak anak beruang ni? Okey, aku bagilah. Bagi seronok sikit. Okey, bulat kecil, bulat kecil, bulatlah besar. Sayang mama, sayang papa, selamat malam. 6 kali 6 berapa? 36. Gedebak, gedebuk, gedebak, gedebuk. Anak beruang. Nampak tak anak beruang ni? 36 kan? Kau dudukkannya kat mana? Dekat sini, anak beruang. Dia ada adik. Adik dia pun 6 juga. Okey? 3, 2, 1. Adik dia 16. Dan yang terakhir sekali, kembar. Berapa? Kembar dia 24. Siaplah kita punya kotak 81. Okey? Ha, itu kamu kena buat. Sekian. Terima kasih.